Okay, di sini Kento nak recommend satu unit Toyota Alphard SC. Biasanya Kento pilih yang ada safety sense lebih, seperti DIM, BSM mesti ada, RCTA. Apa itu RCTA? Real Cross Traffic Alert. Okay, ini unit ada datang sunroof, flip down monitor. Cuma dia tanpa 4 camera lah. 4 camera kecuali JPL sound system ada. So itu 4 camera you boleh tanpa dekat luar, tak mahal. So dia pilot seat memang. So ada sunroof, ada roof monitor. Tak payah pasang lagi roof monitor. So full leather. Memang bersih ya, tak ada kotor, tak ada bau busuk, tak ada bulu haiwan. Okay, ini dia memory seat confirm ada, power seat, full leather. Ada ini armrest. Kalau low spec tanpa ni, you boleh pasang aftermarket lah kalau you nak. So ini dia punya 31 600 km around there. Grade 4.5B. So dia datang ada BSM like what I say. Ada DIM, Digital Inner Mirror. Ini ya bukan setiap unit ada optional punya, tapi kebiasaan Kento pilih untuk customer, Kento pilih yang ada. So kita tengok sini. Ini list masuk, tekan butang, masuk dia punya ini setting. Okay, you boleh tengok safety sign dia, LTA, lane tracing alert, pakai assist semua ada, PKSP, pre-crash semua ada. Yang ini BSM bukan setiap unit ada, okay? RCTA, Real Cross Traffic Alert. Bila you reverse, kereta lalu belakang dia berhenti. Nah, ini bukan setiap unit ada. So ini dia extra features. Lepas tu reverse camera je, dia tanpa 4 cam. You nak 4 camera, you boleh pasang aftermarket 1000 ke atas. Bagus punya quality 1000 ke atas ya, okay? Ini bahagian belakang dia, okay? Okay, untuk unit ini SC2021 ada sunroof, ada DIM, BSM, RCTA, condition bagus, 4.5B, mileage 31,000 lebih. Dijual harga hanya 235,000. Sesiapa berminat boleh full loan 9 tahun lah. Kalau dokumen kuat boleh full loan 9 tahun. Jumpa lagi. Bye.